Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami akan menerangkan tentang Perang Dunia Pertama. Perang Dunia Pertama berlaku dalam kalangan negara di Eropah, termasuklah Empayar Uthmaniyah. Faktor-faktor Perang Dunia Pertama. Faktor yang pertama ialah persaingan kuasa imperialis. Persaingan kuasa imperialis berlaku kerana perkembangan revolusi industri di Eropah. Mereka bersaing untuk mendapatkan tanah jajahan bagi mendapatkan sumber bahan mentah seperti arang batu dan petroleum. Faktor yang kedua ialah Pakatan Ketenteraan. Pemusuhan antara kuasa Eropah menyebabkan pembentukan Pakatan Ketenteraan seperti Pakatan Kuasa Tengah dan Pakatan Bertiga. Faktor yang ketiga ialah Krisis Rantau Balkan. Krisis di Rantau Balkan berlaku akibat permusuhan Austria-Hungary dengan Serbia. Austria-Hungary menuduh Serbia menghasut rakyat Austria berketurunan Serb supaya berjuang membebaskan diri daripada pemerintahan Austria-Hungary. Peristiwa penting yang berlaku semasa Perang Dunia Pertama. Pada 28 Jun 1914, putera mahkota Austria-Hungary, Archduke Ferdinand dan isterinya Sophie telah dibunuh oleh seorang pemuda Serbia. Seterusnya, pada 28 Julai 1914, Austria-Hungary dengan sokongan Jerman mengisytiharkan perang terhadap Serbia. Akhir Perang Dunia Pertama. Yang pertama, Persidangan Damai Paris. Persidangan Damai Paris diadakan pada 18 Januari 1919. Untuk membincangkan syarat perdamaian selepas perang. Syarat ini bertujuan memastikan Jerman tidak lagi menjadi ancaman kepada keamanan di Eropah. Seterusnya, Perjanjian Versailles. Perjanjian Versailles ditandatangani oleh Pakatan Bertiga dengan Jerman pada 28 Jun 1919. Berdasarkan perjanjian tersebut, Jerman dikehendaki yang pertama, bertanggungjawab terhadap kemusnahan akibat perang. Yang kedua, membayar pampasan kepada Pakatan Bertiga. Seterusnya, menghadkan saiz angkatan tentera. Dan akhir sekali, menyerahkan wilayah dan tanah jajahan kepada Pakatan Bertiga. Perang Dunia Pertama memberikan kesan besar terhadap negara Eropah. Negara kita turut terkesan akibat perang tersebut. Kesan yang pertama, peruntuhan pemerintahan beraja. Perang Dunia Pertama telah menamatkan sistem pemerintahan beraja di Jerman, Austria-Hungary, Rusia dan Empayar Uthmaniyah. Kesan yang kedua, kemunculan negara baharu. Keruntuhan dan perpecahan Empayar Rusia, Empayar Austria-Hungary dan Empayar Uthmaniyah telah melahirkan beberapa negara baharu seperti Austria, Hungary, Poland dan sebagainya. Kesan yang terakhir ialah kesan terhadap negara kita. Bagi menyekat kebangkitan orang Melayu, Raja-Raja Melayu diminta untuk menandatangani pengisytiharan perang yang menyokong dan memberikan tahan setia kepada British. Kesimpulannya, Perang Dunia Pertama memberikan iktibar kepada kita tentang kepentingan keamanan dunia. Namun begitu, perdamaian yang dicapai hanyalah bersifat sementara. 20 tahun selepas itu, Perang Dunia Kedua pula meletup. Sekian dahulu daripada kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye.